Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita nak buat ERPH minggu 43. Cara dia ialah pertama sekali kita kena make a copy lah daripada minggu 42. So daripada minggu 42 ni kita jangan buat make a copy terus daripada sini. Kalau kita buat make a copy daripada sini, dia akan jadi shortcut. Tengok ni yang bawah ni. So dia jadi shortcut kat sini. Jadi kita tak nak macam ni. Saya delete dia ni. Caranya ialah kita mesti buka dulu. So kita buka dulu minggu 42 ni. Okey, ni saya buka dah ni. Okey, bila kita buka, dia akan jadi view only sebab kita dah hantar dalam Google Classroom. Jadi kita kena buat make a copy daripada sini. File, make a copy. So kita pun tukar jadi minggu 43 drive. Pastikan dia masuk dalam folder dia lah. PH 13. Okay, macam tu. Alright, ni slow ni, saya pause dulu lah. Okay, so bila kita dah buat make a copy tadi, dia akan jadi minggu 43 yang baru ni. So sekarang ni kita nak tukar tarikh. Jadi kita klik dua kali sini. Mana ni loading? Okey, jadi patutnya 9 Januari eh. 9 Januari. Okey, sepatutnya dia akan tukar automatik, tapi dia tak tukar automatik eh. Cara kita nak bagi dia jadi automatik, kita klik kat minggu 42 ni, kita tengok formula atas ni. So dia akan cari VLOOKUP data W1X. So kita akan klik lah sheet data ni. Klik situ. Okey. Bila kita klik data ni, W dengan X eh. So yang ni ialah tarikh dan minggu. Kalau cikgu punya dia tak keluar ni, dia hide ni macam ni. Kita klik je sini. Nanti dia akan buka lah yang hidden tu. Macam ni kan. Kita klik je dekat tu. So dia akan buka yang hidden tu. Okay, so kita scroll bawah. Last kali 5 Disember, minggu 42. Okay, pertama sekali kita nak ambil formatting yang ni dulu. So kita copy tekan ni, format painter ni, tarik di bawah. Alright, lepas tu kita pun masukkan lah tarikh. Okay, RCD LPFU tinggal satu eh. Okay, so bila kita dah tarikh, kita pun masuklah tarikh 9 bulan 1 2022. Alright. Tapi dia jadi 1 September sebab kena tulis bulan dulu. Jadi kita tulis 1 9 22. Okay, baru dia jadi 9 Januari 22. Okay, lepas tu kita tengok minggu seterusnya, hari Ahad 16. Okay, jadi kita pun tulis 1/16/22. Okay, enter. Okay, lepas tu macam mana nak banyak ni, takkan nak masuk satu-satu kan. Jadi kita select dua ni, lepas tu klik kat bucu ni, kita pun drag sampai bawah, sampai match ni. Dia tak sampai match lah. Okay, delete terlebih. Okay, yang ni pun sama. Kita select dua ni, kita pun drag sampai bawah, sampai minggu 50 kan. Okay, jadi bila kita dah buat macam tu, kita pergi balik kat menu tu. Dia dah tukar lah minggu 43. Kita pun test. Katalah 16, dia jadi 44. 23 jadi 45. Okay, yang ni saya tak pastilah rai Cina dia masuk ke tak kan. Tapi sepatutnya tak ada apa kot. Rai Cina dia tak ganggu lah minggu tu. Jadi itu sahajalah. Seterusnya kita boleh edit macam biasalah untuk hari Ahad, Isnin dan seterusnya. Jadi itu saja cara-cara untuk menukar minggu dalam ERPH. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.